Hai, saya Amira, Project Manager di IdeaView. So sekarang ni kita berada di tapak pembinaan dekat Sendayan, Seremban. Hari ni saya nak bawa pusing projek ni. Ni boleh katakan projek ni adalah fasa di mana built-in carpentry masuk dan juga work yang bahagian extension tengah berjalan. So saya nak tekan kat sini adalah kakus kabinet lah. Ni apa panggil kerangka kabinet sebelum kita pasang lah. Ni mungkin dekat kita akan pasang dekat dry kitchen nanti, wet kitchen nanti. So ni adalah kakus sebelum apa ni, kerangka lah, panggil kerangka sebelum kita pasang. So sini adalah master bedroom. Kebiasaannya memang apa ni orang cakap, dekat setiap wall kita akan tampal beberapa drawing sebagai guide, macam even though consultant datang, klien datang. So inilah reference dia. Ni reference dia, ni drawing ni adalah untuk bilik master bedroom kat sini. So saya bawa masuk sekejap. So sini adalah kawasan wardrobe dengan pintu lah. Wardrobe kat sini ada tempat dressing dia, tempat baju dia. Ada dua kiri kanan. Tapi sebetulnya saya nak bagi tahu yang apa ni, yang kita tengok kakus sebanyak-banyak kat bawah tadi, ni lah antara yang kita dah pasang. Ni untuk bilik ni lah, yang bawah tadi tu untuk ruang tadi lah. Ada yang yang this one adalah bed head paneling. So kat sini kita akan pasang bronze mirror. Sini kita akan pasang yang fabric bed head paneling. So before kita pasang semua barang tu, inilah dia punya kakus. Kita kena pasang backing dulu. So ni backing dia lah. Then dia akan pasang semua benda tu on top. Ada benda-benda ni. Okay, sini ada satu study table. Dia datang daripada kilang. Memang dah macam ni lah. Yes. Kat tepi ni boleh tengok dia punya detailing beading dia. Cuba tengok sini dia punya close up benda ni. Dia punya beading ni kita susun. Macam tu. So sini kita ada laminate, sini ada beading yang kita dah spray paint kan dia. So ni pun belum siap lah. Sekarang ni tengah marking lampu. So before kita nak pasang lampu, kita akan marking dahulu baru kita pasang lampu kat situ, town light. Okey, kita nampak kat sini macam ada conteng-conteng bahasa Sanskrit kat sini kan. So it's not Sanskrit word, tapi ini adalah panggil kita panggil macam coordination juga. Kita marking sini kawasan apa, sini kawasan apa. Sini kita dah letak apa. Kalau ikut kat kawasan ni, sini adalah kawasan bed head. Actually dah mention pun sini adalah kawasan bed head. Sini pula ada, kita dah mention pun kat sini, sini adalah kawasan wardrobe. So yang kakus tadi kat bawah tadi pun akan dinaikkan ke atas ni, kita akan pasang kat sini wardrobe dan ada dressing table. And as usual, setiap bilik kita akan ada tutup bijak. Kat setiap bilik ni kita ada guideline dekat sini. Ni so this is the reference. Bilik ni, inilah dia punya, kita orang punya reference dekat pintu ni. Supaya kita tak salah buat tempat macam ruang ni kat sini kita dah tahu. So takkan salah. So sebelum kita pergi ke area sana, sini saya tunjuk lagi sekali ni adalah bilik view bilik boy. Tengok kat sini Ajim. Dekat sini ni dah ada mention kat sini adalah kawasan bed head. Sini ada lagi kawasan wardrobe dan sini tempat yang dressing. So apa saya boleh tunjuk sekarang ni dah pasang. Kita tengok sini. Sini pun kita dah pasang dia punya border. Border ni adalah kawasan bed head tu lah. Kiri kanan ni pun kita dah ambil kira untuk letak kita punya side table dan juga kita punya lampu. Okay, so sini adalah kawasan extension yang kita orang dah extendkan untuk bahagikan ruang. Sini kawasan dry kitchen, sini wet kitchen. So apa yang kita orang buat kat sini adalah ikat bata dan kita akan plaster dan skim. So sekarang finishes dia adalah skim lah. So kita dekat sikit dia punya skimming macam mana. So this is skimming work. Macam tu. Okay, this one also adalah kawasan extension. Ni adalah kawasan extension untuk laundry area. Which mean benda ni adalah wet kitchen, kawasan basah lah. So ni dah kawasan laundry. Sini akan ada kabinet, ada kawasan window tambahan juga. Sini ada mesin basuh susun and everything lah kat sini. So sini adalah kawasan security door as per request by our client. So ni adalah tengah pasang lah ni. Ni cara pemasangan dia. Kita ada ikat besi kiri kanan whatsoever dan kita akan plastering balik lah. Okay, ni actually tengah ni pun boleh buka, tapi sekarang dengan plastik saya tak boleh tunjukkan lah. So ni akan terus pergi keluar macam tu. Okay, and the last part of this house adalah sini kawasan tak terketinggalan. Kawasan ni ada juga extension di mana ni adalah bilik untuk maid. So kita tambah kat sini dan bagi satu tingkap. Sini yang view luar lah, tingkap yang besar.
So sini adalah bilik guest room. Kat sini progress dia tak banyak lagi, tapi ceiling dan lampu dah dipasang. So saya tunjuk kat sini kawasan extension juga. Kat sini kita akan pasang folding door, tak pasang lagi. So terus entrance keluar lah. Terus keluar ya. Ya, terus das keluar macam tu. Okay, bye.